Testing 1, 2, 3, high check. Assalamualaikum, apa khabar semua? So, dah lama saya tak buat vlog 12.30 malam. Hari ni saya buat vlog 12.30 malam walaupun jam baru pukul 12 malam. Alright. So, apa yang baru kat sini, set saya, set JMF Daddy ada Drive punya, kita punya sponsor baru, Drive dari N7. So, yeah. Let's go, kita tengok apa yang ada di 12.30 malam di warehouse 26 hari bulan. Disember. So kita ada Ali Anaki. What's up? Hello. Hai, apa khabar? Ali buat apa berpuluh-puluh ni? Tadi main basketball dekat belakang. Wow. Dekat skate house. Main basketball. Right. So, yeah, dia main basketball dekat skate house. Kita tengok sekarang di bilik stream siapa dia? Wow, kita ada Old Boy. Oi, Maris. Ya. Apa khabar? Salah, jangan kemana-mana kau buat dia. Sihat eh? Eh, sihat tak? Kerja jam ke apa? Sihat, tengah buat job. Buat job? Ya, cakap ni. Banyak job sekarang eh. Hei, saya you... Alhamdulillah, dia telah daripada kau juga dia. Thank you guys, man. Terima kasih banyak-banyak guys. Thank you tau. You banyak buat job sekarang eh? Saya banyak buat job sekarang ni. Ya, cantik guys eh. Job apa je tak buat? Job. Semua buat, semua buat ni. Saya lagi tak buat, semua buat guys eh. Right, so. And di bilik stream sini, kita tak ada editor. Sini kita ada The Munafik. What's up? Hai. Apa khabar? Apa dia ni? Apa buat? Ya, aku bantai ni. Push MMR ke? So. Ah, push MMR ke? Push MMR. Push MMR YSS. Dengan Rus. Kenapa ni? Wow. Aku rasa dia hero support yang boleh jaga aku lah. Mana oh. Maknanya ni kau punya the best pair lah. Ha? The best pair yang kau ada. Adalah the best pair. Oh, ya tu. Tak ada the best pair tapi itulah kan. Dia memahami kau lah as a core. Dia faham aku punya gameplay, aku, core, aku semua dia faham. Wow, alright. Alright, so selain daripada tu kita ada JC daripada Storebox. Mantap, kalau korang dapat JC Geometric ni boleh contact Storebox di Instagram. Nice lah, Storebox. Congratulations untuk launching yang terbaru. So, kita ada ya JC baru daripada ni untuk friend and family je sana eh. Untuk orang warehouse. Untuk orang-orang bukan warehouse ah, friend and family saja. So, kita ada JC Suncon. Belakang nama Daddyhood. Colorway ni untuk friend and family je. Dekat depan kita ada tiga orang sana. Dan kita ada geng-geng wanita. Pengantin baru ada. Tapi 12.30 malam hari ni, 26 hari bulan. 27 lah actually. Dah 27. Kita ada penggambaran terbaru Bang. Drama Homeboys Finale. Mantap! Finale eh? Finale. Finale. Ni dia. Kita punya... director eh? Director, the man behind the scene, the man behind drama Homeboys. Idea semua datangnya daripada... Idea berkongsi bersama. Kongsi dia kan? Semualah. Semualah, alright. Tapi ni dia punya core dia lah. Kalau dia punya role is core. Alright, and then kita ada Sleeper Homeboys. You know, you see? Sleeper Homeboys yang saya pakai ni. Alright, and then kita ada trio dari Homegirl. Icha, Ivy, Email. Semua E. Icha, Ivy, Email. Icha, Ivy. Yeah. Single. Oh no. Double, single. Alright, so single, double, single. And then kita ada... the big boss of production. What? Saudara Noor Mokhtar. Kita ada... The father of chicken. Cikgu. Police Manchester City. Police Manchester City. Kita ada Inspector Zolos. So, orang-orang ni belakang tabir. And then kita ada undercover. Undercover. Jeb. Mawas. Mawas ke apa tadi? Watak kau? Umaga. Oh, radio car. Radio car. Jane apa? Eddie eh? Makeup artist. Script writer. Eddie. Assistant director. And then kita ada beberapa talent lah. So, kita tengah, sorry eh, tengah ni, vlogging. Okay. Ha, ni dia. Kita punya apa watak kau? Tok Leh. Ni dia Tok Leh. Macam mana? Dah jadi artis ni.
Banyak job lah. Banyak job apa ni? Hey, job apa je tak buat? Banyak lah. Banyak buat lah. Banyak buat. Banyak yang buat sekarang. Alright, alright, alright. So, terima kasih lah Homeboys. So, jangan lupa saksikan drama Homeboys finale pada Selasa ni. Bila vlog ni keluar? Tak, vlog ni tak keluar dinner. Vlog ni keluar esok. Alright. So, Selasa saya nari hari Ahad, Isnin. Hari Selasa ni keluar. Saya bawa pergi skatepark sekejap, jom. Alright, so skatepark ni saya buat sebab saya suka main skateboard lah. The reason why saya buat skatepark ni sebab saya suka main skateboard. Tapi video skate saya, saya kena buat lagi satu video. Sebab vlog 12.30 malam ni, dia punya konsep tak ada potong. Alright, so kita akan ke skatepark. Alhamdulillah, di tahun 2022 kita berjaya buka warehouse kita yang kedua. So ni yang pertama, beberapa langkah je kita ke warehouse kita yang kedua. So kita ada banyak space lah, parking space, content space, production house, sticker punya tempat, semua ada, complete. So ni dia skate house saya, see? Gelap, terang? Terang eh? Alright, selain skate house, saya ada cafe, mini cafe yang dikelolakan oleh One Extra and Skyfall Skate Shop yang dikelolakan oleh Mak G. So, bolehlah korang tengok. Alright, insyaAllah akan dibuka tidak lama lagi. Sedikit masa lagi insyaAllah. So, ni dia. Nice. Alright, so nantilah, nanti saya akan buat beberapa trick di sini. Alright, so ni medan skate house. Open for public. Tapi tak tahu lagi bila akan open. Sebelum tu saya akan tunjukkan skill saya. Mana bola? Oh, okey. Saya dengan Michael Jordan bukan orang bukan orang lain lah. Saya dengan Michael Jordan kawan rapat juga. Serious. So saya akan ni one take eh. Tak ada potong-potong eh. Nampak? Sini biasa 2 point. Nope. Nampak tak masuk, memang setan. Mamo. Okey. Nope. Ah! Mamo, sorry. Nope. Dah 3 kali eh. Kali keempat. Kali biasa saya memang 4 kali try kan. Nampak sangat menipu. 4 kali try baru masuk. Mungkin kali kelima. Jap. Nope. Eh, apalah? Kali keenam. Nope. Oh. Saya lupa. Kali ketujuh. Ha. Nampak? Setelah mencuba, akhirnya saya dapat masukkan. So, alright. Maybe jumpa next content 12.30 malam. Assalamualaikum. Oh, waktu dinner nanti. Waktu dinner 28.15 hari. Bye. Hapuslah air mata. Jangan jom. Pernah kau sesali aku. The big boss of production. What? Memang saudara Noh Mokhtar yang terbaik. Dan ada the father of chicken. Cikgu. Polis Manchester City.